Assalamualaikum. Selamat malam semua. Terima kasih sebab sudi join nak tahu pasal panduan virtual number ni. Saya Kosman. Saya akan tunjukkanlah panduan cara untuk kita mendapatkan virtual number ni. VN ni sebenarnya apa? VN ni contohnya kita ada orang dia guna Wabus contohnya. Dia tak nak guna blast dengan nombor dia sendiri sebab takut risiko kena ban ke apa ke, dia nak nombor lain. Kita boleh gunakan virtual number ni. Virtual number ni bukan untuk call, bukan untuk, kalau kita daftarkan untuk WhatsApp, untuk WhatsApp bila ada guna, untuk Facebook semua tak boleh sebab dia sekali kita server, daripada server tu kita boleh ambil satu SMS. Sebenarnya ke dalam satu SMS untuk WhatsApp, itu jelah untuk WhatsApp jelah. Kalau untuk Facebook jelah, nak buat akaun Facebook untuk Facebook, untuk Facebook je. Jadi kita tak boleh guna banyak. Kita kos dia untuk mendapatkan satu virtual number ni lebih kurang 2 coin. 2 coin ni, dan kalau kita nak nombor Malaysia dia ikut negara, untuk nombor Malaysia 2 coin. Kalau US 10 coin. Dia 10 coin ni RM9 lah lebih kurang. 2 USD 10 coin, 2 USD RM9. Kira kalau kita nak nombor US tu RM9 lah. Kalau nombor Malaysia 2 coin ni satu coin lebih kurang 90 sen. RM9.80 lah untuk satu nombor. Untuk satu nombor virtual number ni. Kalau Facebook pun sama, ada 2 coin, ada 3 coin. Kita boleh pilih nak yang mana. Ni saya share screen. Saya share screen jap. Okay, ini software yang menghubungkan kita dengan server lah. Kita boleh tengok kat atas tu balance 0-0. Maknanya saya tak ada kredit lagi lah sebab baru kan. Tak ada kredit. Saya perlukan 2 coin untuk dapatkan satu nombor tadi kan. Tapi tu tak boleh lah. Dia kena ada coin dulu baru boleh. Kita kena top up dulu software ni. Kita top up. Okay ni. Nampak tu kat bawah tu. 3 coin. 1.5 USD. 10 coin 2 USD. 1.5 USD ni RM6.49. Kita tak nak 3 coin kan, sikit sangat. Tak nak lah 3 coin. Satu nombor je boleh. Kita top up ni lah. 10 ni okey lah. 10 coin RM8.99. RM9. 10 coin. Maknanya 1 coin 90 sen lah. Okey lah, berbaloi. Ni 100 ni RM91. Banyak sangat. Terlalu banyak lah kita nak guna. Jadi kita top up, saya top up 10 coin. Saya dapat 10 coin. Okay, saya buat bayaran jap. Saya boleh bayar, saya bayar dengan touch and go. Online semua online banking boleh. Kat kredit pun boleh. Saya bayar jap. Okay, nampak dah. Okay, touch and go saya dah tolak RM8.99. Lagi tahu dah kena tolak. Okay, sekarang ni saya pergi kan tengok balance dah ada 10 kan, dah ada 10 coin tu 10 coin. Maknanya dah berjaya lah, transaksi saya dah berjaya. Okay, sekarang ni dekat kawasan kosong yang search tu kita tulis. Kalau kita nak WhatsApp, boleh WhatsApp, kena telefon lah. Kalau nak Facebook, tulis Facebook. Kalau nak Gmail ke, nak TikTok ke, tulis TikTok. Contoh kat 40 tu kan, sini. Kalau nak kita nak virtual number untuk daftar Facebook, Facebook lah. Kalau nak Gmail, tulis Gmail lah. Nak buat email baru kan, Gmail. Ataupun saya nak bagi contoh WhatsApp lah sebab saya memang perlukan nombor untuk WhatsApp. Saya bagi contoh WhatsApp lah. Sebab saya nak blast untuk seminar kan. WhatsApp, naik je penuh, search. Tu ada nombor. Untuk US 10 coin, ada France, ada Brazil 6 coin. Cari Malaysia. Malaysia tak ada kat bawah tu. Kena select country. Channel 3 atau channel 2. Mana-mana boleh. Mana-mana boleh. Yang bawah tu. Saya pilih channel 2. Lepas tu pergi kat select country. Select country cari tu Angola, Australia, Belgium, cari Malaysia. M, Malaysia, M.
Bawah lagi mana M? Ah, Malaysia 99. Okay, nombor 99 Malaysia. Okay. Kata get number. Okay, dapat number. Nombor ni dapat saya random lah dari server. Kita tak boleh pilih. Okay, kita copy. Kita letak kat WhatsApp sebab saya nak WhatsApp tadi kan. WhatsApp. Okay, paste kat sini. Paste. Next. Ah, Q&A nanti saya kat ujung boleh tanya eh. Ada Q&A. Oh, nombor ni dah kena ban. Sebab tu tak ada orang, tak punya WhatsApp sebab dia dah kena ban nombor ni. Tapi tak ada masalah. Kita back je check nombor lain. Okay, kita back check nombor lain. Tengok, coin masih lagi 10. Tak kena tolak lagi. Selagi dia tak bagi verification ikut, kena cari buat sama. WhatsApp. Oh, salah je. WhatsApp. Okay, search. Okay. Cari Malaysia nombor 99 tadi. 99 tadi. Okay, tu dia Malaysia. Okay. Okay, get number. Okay, dapat. Nombor kedua. Copy. Pergi kat WhatsApp. Tadi ni nombor kena ban ni tak nak delete. Kita pangkang sekejap. Okay. Okay, next. Okay, nombor ni boleh guna. Tak kena ban. Okay. Next. Okay, SMS. Tengok tu. SMS akan dihantar dalam masa 22 minit. Boleh tunggulah 22 minit kalau saya nak tunggu. 22 minit. Kita boleh tekan get verification dalam masa 22 minit tadi dia akan hantar SMS lah. Kalau nak tunggu tunggu, kalau tak nak tunggu tak apa, tak ada masalah. Kita boleh cari, cuba cari nombor yang lain pula. Cari nombor lain pula. Step sama je. Cari nombor lain, cari nombor lain. Buat step sama WhatsApp tadi. Sebelum tu yang tadi tu kita tak nak kan. Sebab lama sangat saya tak nak, saya tekan wrong number je. Kat tu wrong number, dia keluar kat depan ni balik. Okay. Cek nombor baru. WhatsApp. Jadi, saya cek kat sana. Enggak ada 99 dari Malaysia, nombor 99 Malaysia. Cek number. Okay, dah dapat. Dari copy. Letak kat sini. Okay, next. Okay, nombor ni tak boleh juga. Okay. SMS. Okay, dalam masa 2 minit. 3 minit. Okay, boleh. Verification. Tak lama sangat lah nak tunggu. Kadang-kadang tak jumpa juga. Ya, sekejap. Ni Alhamdulillah, nasib baik. Okay, dapat. 702. 485. 702. 702. Apa ni? 485. 485. Okay. Okay, dapat dah. Okay, dapat satu nombor. Ni nombor keempat saya dapat. Nombor keempat. Sebenarnya nombor kelima. Tapi sebab saya mula daripada kosong. Satu, dua, tiga tu yang keempat lah. Dapat, okay. Tengok, dah tolak kan? Lapan. Fine, kat atas tu dah tolak lapan. Kalau Facebook pun sama juga. Play Facebook search je. Pilih negara mana. Negara mana. Malaysia tak ada. Pilih bawah. Kita pakai Malaysia. Kalau nak Malaysia, check Malaysia. Nombor 9. Okay. Check number. Oh, fail. Dia kadang-kadang memang fail juga macam ni. Fail kita buat lagi. Get balik. Kata ke 4 ke 5 boleh dapat. Tapi kalau dah sampai 10 kita buat tak dapat. Get kita masih lagi fail. Kita keluar balik, software kita masuk balik.
kali-kali 10 kita buat pun ni saya bagi contoh je sebab saya tak nak buat untuk Facebook pun sebab saya tak perlu kaitkan Facebook, saya buat untuk WhatsApp dia saya. Ni saya tunjuk contoh ni lah kan fail. Okey, masih lagi fail. Buat macam biasa. Kalau fail lagi, kita buat macam biasa. Cari balik. Ni kalau channel 1 ni memang susah sikit untuk Facebook. Dia channel mana? Channel 2. Channel 2 ni senang sikit tapi dia 3 coin. 3 coin. 3 coin RM2.70 lah. Channel 3 ni senang sikit dapat. Channel 2 senang sikit dapat. Tapi dia 3 coin. Dia charge 3 coin. Kalau nak cari, nak cepat, senang sikit lah sini. Tapi saya tak tunjuk lah sebab saya pernah kena tolak. Saya tekan get number, terus keluar verifikasi, terus kena tolak. Tanpa saya perlukan pun, jadi saya tak tunjuk lah. Saya takut kena tolak sebab coin tu saya nak guna untuk ni. Dapat nombor untuk WhatsApp pula lagi. Nanti saya nak cari akaun kelima. Sekejap lagi. Tapi dia macam ni, dia buat banyak-banyak sampailah tu. Okey, mana saya tahu benda ni daripada sifu saya, sifu auto, dia tahu pasal benda ni. Saya dapat pun daripada sifu auto benda ni. Macam mana nak dapatkan line terputus pula. Macam mana nak dapatkan panduan penuh semua? Boleh nanti saya bagi kat group ataupun dekat ni cara nak dapatkan. Dia sebenarnya ilmu ni daripada sifu auto saya. Dia panduan penuh tu berbayar lah. Dia berbayar. Panduan itu number tu berbayar. Saya tunjuk link dia. Saya letak. Sekejap saya sebab saya pun saya pun beli juga panduan ni. Saya beli, saya gunakan panduan ni dan saya rasa sangat membantu sebab tu saya sharekan. Okay, ni cara nak dapatkan dia semua ada. Dia cerita saya macam kita nak dapat panduan penuh semua dalam ni. Nak dapatkan nombor Malaysia ke apa semua ada. Dia ada. Sekarang ni memang harga asal RM159 tapi tengah offer RM69 je. Saya pun berjaya dapatkan dengan harga RM69 tapi dah tak banyak dah saya tengok. Khas untuk 100 pembeli terawal dapat ni. Dia ada bonus, ada banyak bonus dalam tu. Cara nak install, milik 5 WhatsApp dan satu telefon. Adalah bonus-bonus dia. Sekejap saya tengok ada berapa lagi. Ada 28 lagi. Tak banyak. Ada lebih kurang 28 lagi untuk dapatkan harga ni. Harga RM69 tu. Tapi masih berbaloi lagi sebab kita boleh dapat unlimited number. Memang sangat-sangat berbaloi. Memang sangat-sangat berbaloi. Saya maklumat semua saya nanti saya letak dalam group. Okey. Okey, kalau ada soalan boleh tanya.